Assalamualaikum, salam Marubozu. Apa khabar korang semua? Okay, pertama sekali guys, sorry yang nak minta maaf banyak sangat-sangat sebab dah satu minggu saya tak buat video. Actually, tak berapa sihat. Okay, 5 hari tak berapa sihat. I tak dapat nak trade pun. Okay, so memang FOMO habis lah kan. Tengok group memang sedap trade kan. Tengok member sedap profit, aku tak dapat nak trade. Sebab apa? Sebab actually bila kita tak sihat ni, you kena tahu you punya capability. I kalau I tak sihat, kalau I sesama, memang I tak boleh nak fikir nak trading. Okay, sebab apa? Bila kita fikir nak trading pakai technical analysis apa semua, you kena ada 100% fokus. Jadi you bayangkan kalau I tengah lukis-lukis tiba kan, tengah macam mana nak fokus kan. Okay, so ni pun actually belum berapa sihat sangat. Alright, tapi okay lah, at least dah boleh buat video sikit. Okay guys, okay, so selamat datang ke episod ke-6 Maru Bullet Trade. Woo! Wow, okay, ha, intro tu mesti kena ada. Alright, okay, so hari tu episod 5, okay, kita dah buat episod 1 sampai ke 5. You dah tahu dah semua berkaitan dengan registration. Hari ni, I nak go through kan macam mana korang nak guna C-Trader. Okay, so jom kita terus pergi ke komputer. Okay guys, so pertama sekali bila you dah register dekat C-Trader, okay, you akan dapat satu email. Okay, email tu dia akan lebih kurang macam ni lah. Okay, dia akan tuju dekat you, dia suruh tekan satu butang kali hijau, confirm C-Trader ID. Okay, so C-Trader ni korang kena tahu dia link kepada email. Okay, jadi let's say you buka ada 10 broker dan 10-10 broker tu ada C-Trader, dia akan jatuh pada email yang sama. Okay, jelas eh? So apa yang korang kena buat dekat page ni, you just click saja, click confirm C-Trader ID dan dia akan bawakan korang ke satu page yang macam ni. Okay, so dekat page ni apa yang you kena buat ialah you kena letakkan password yang baru. Okay, you kena letak password yang baru ataupun you kena reset password you. Okay, so selepas reset password, dia cakap reset password successful, dia akan hantar satu email confirmation. Okay, lepas tu korang just log in saja. Tekan je, masuk je email, masuk password, lepas tu tekan login. Okay, jangan tekan sign up eh. Make sure dekat sini dia tulis login. Okay, bukan sign up. Alright. Okay, so bila dah korang isi email, okay, isi password, bila klik button login, dia akan keluar next page which is yang ini. Okay, so setiap orang dah takut kan, macam-macam benda pula kan, keluar macam-macam ni kan. Okay, korang jangan risau. Okay, ada beberapa bahagian je korang perlu tahu. Okay, C-Trader ni ada banyak features, tapi untuk basic ni, you kena tahu apa you kena tahu je. Okay, jangan tengok yang lain dulu. So pertama sekali dekat belah kiri, alright, apa you nak tengok dekat belah kiri ni adalah you punya simbol. Okay, simbol ni adalah korang punya aset-aset yang korang boleh trade kan. Contoh dekat sini popular market ni kira apa yang banyak orang trade lah. So dekat sini macam contoh ada XAU USD, Euro USD, okay, AUD USD. Okay, dia akan letak ni dalam code. Okay, dia tak tulis nama penuh dia. Contoh kalau you hover dekat sini, nampak dia tulis belah kanan ni, right, dia tulis kat situ Euro USD, Euro versus US Dollar. Okay, so contoh kita ada metal. Okay, kita ada gold, kita ada silver, kita ada gold euro, kita ada silver euro, kita ada oil. Okay, kita ada Brent oil, kita ada West Texas WTI, West Texas Instrument oil. Kita ada forex. Okay, forex ada, antara forex paling banyak pair lah dekat sini. Okay, ni semua pairing-pairing forex. Okay, kita boleh trade index. Alright, kita ada AU200. Okay, lepas tu kita ada cryptocurrency. Okay, kita ada Bitcoin je lah. Okay, ada broker yang offer banyak lagi, tapi I actually tak trade sangat Bitcoin ni. Okay, alright, so dekat sini is korang punya index, forex, lepas tu korang ada korang punya commodities dengan metal dengan oil. Okay, alright, jadi apa yang korang perlu tahu dekat belah kiri ni lah, apa benda sahaja pair yang korang nak tengok, korang boleh type dekat simbol sini. Okay, contoh yang paling pairing, paling famous orang main adalah EURUSD. Okay, so korang just type saja EURUSD. Okay, dan bila korang klik dekat button EURUSD, klik kat sini. Okay, nampak tak chart ni dia loading sebelah kanan ni. Okay, so ini part yang kedua korang perlu tahu ialah, ini ialah bahagian korang nak tengok harga aset korang, harga chart. Okay, harga forex. Okay, so dekat sini ialah dia punya chart dia. Okay, so apa-apa sahaja dalam technical analysis kita akan tengok kepada pergerakan harga dekat tengah-tengah ni. Okay, jadi window yang tengah-tengah adalah window yang paling penting sekali bagi korang. Alright, so contoh nak search benda lain pula, contoh kita ada pairing USDJPY, okay, US Dollars versus Japanese Yen. So klik dekat sini, dia akan tukar window belah kanan korang kat sini. Okay, so ini jelas eh.
Right? So window pertama ialah korang punya simbol, window kedua ialah korang punya chart, okey. Window ketiga adalah apa-apa saja berkenaan dengan chart yang korang buka. Okey, contoh dekat sini I buka USD JPY. Okey, dekat sini tulis USD JPY. So dekat sebelah kanan ni adalah window information berkenaan dengan USD JPY. Okey, so kat sini ada beberapa window. Okey, yang ni window ni korang boleh tutup. Alright. Macam tu. Okey, ni semua boleh tutup, cuma untuk contoh ni kita buka lah eh. I explain kat satu-satu. Okey. So first kali yang korang kena tahu ialah dekat sini. Okey, dekat button new order. Okey, dekat button new order lah di mana korang akan buat beli dan jual. Okey, nak jual beli, korang akan tengok dekat sini. Okey, bila korang rasa harga nak naik, korang tekan button buy. Bila you rasa harga nak turun, you click button sell. Nah, tapi jangan beli jual pakai rasa pula eh. Okey, contoh. Alright, kita beli dengan jual pakai apa? Technical analysis. Itu dalam next season saya akan terangkan. Okey, jangan risau, dalam basic, dalam season 1 ni saya akan terangkan juga pasal support dan resistance yang korang kena tahu. Alright. Okey, yang kedua. Okey, trading central ni, okey, yang ni tutup dulu, ni sebenarnya you tak perlu tahu. Okey, nanti kita go through yang tu. Depth of market pun tak perlu. Okey, calendar pun tak perlu. Alright, yang ini korang perlu tahu. Market details. Okey, market details ni dia just bagi tahu berkenaan dengan pairing USD JPY. So dia akan bagi tahu base asset kita USD, quote asset kita JPY. Maksudnya apa? Ibaratnya kita tukar duit USD kepada JPY. Okey, so 1 USD bersamaan dengan berapa JPY, macam itulah. Okey, so contoh sekarang ni 1 USD bersamaan dengan 110 Japanese yen. Lebih kurang macam tu. Okey. Minimum chart, minimum change berapa? Maksudnya pergerakan satu hujung dekat hujung ni bersamaan dengan 1 pip. Okey, so cuba tengok dekat hujung ni kan. Sekarang harga dia 110.715. Kalau dia bergerak 110.716, okey, maksudnya ini pergerakan dia nombor paling hujung kat depan tu. Okey, pip position 2 decimal places. Maksudnya apa? 110.71. Okey, kan nombor yang besar ni. Okey, let's say contoh dia gerak kan 110.72. Okey, maksudnya pergerakan pip tu adalah 1. Okey, itu pergerakan pip. Okey, lot size. Lot size maksudnya satu lot bersamaan dengan 100,000 USD. Okey, commission. Okey, commission disebabkan I pakai raw spread. Okey, jadi dia akan charge commission, maksudnya dekat setiap trade dia akan charge sebanyak 3 pips. Okey. Bagi I murah ajalah. Okey, ni tak banyak pun. Alright. Alright. Mana lagi? Mana lagi? Okey, maximum trade quantity maksudnya minimum korang boleh trade lah sebanyak 1 unit, maximum korang boleh beli sebanyak ini 1 unit. Jadi maksimum korang boleh beli sebanyak 10,000 unit. Okey. Swap long, swap short, kalau you tak buka Islamic account dia akan charge, tapi kalau you buka dia tak akan charge. Ini dia untuk bagi tahu je. Alright. Okey, itu je yang perlu kau tahu kat sini. Inverted rate tak perlu tahu. Okey. Next, market hours. Okey, market hours ni dia bagi tahu bila pairing ni buka lah. Okey, so contoh besok pukul 5 pagi, okey, pukul 5 1 minit dia akan buka, dia akan tutup bila? Hari Selasa pukul 4:59. Dia rehat selama 3 minit je. Okey, 3 minit je dia rehat. Okey, lepas tu dia buka. Itu sebab kita katakan market forex ni dia 24 jam. Okey, sebab dia buka pukul 5 pagi, tutup pukul 4:59 pagi. Alright. Okey, lepas tu tutup sini, Selasa buka pukul 5 balik, tutup Rabu pukul 4. Okey, dia akan ulang. Alright. Okey, lepas tu dekat sebelah kanan dia akan tunjuk trade statistic. All trades, maksudnya mana trade yang kita dah buat, berapa net profit, berapa profit factor, berapa commission yang total dia charge. Yang ni dia akan tunjukkan kosong kalau korang tak trade apa-apa lagi. Tapi let's say contoh you dah trade apa-apa, dia akan update dekat sini. Okey, contoh dekat account ni I ada trade gold. Okey, cuba korang tengok eh, buka gold. Alright. So dekat sini ditulis, okey, net profit untuk gold selama mana I trade dekat account ni, I dah profit sebanyak $111. Okey, profit factor ni tak perlu tahu. Commission dia akan charge sebanyak $4.52 selama mana I trade ni. Okey, daripada $100 profit, commission dia hanya tolak sebanyak $4. Okey, maximum balance drawdown ni, maximum loss I pernah kena ialah sebanyak 3%. Alright. Okay, so largest winning trade, trade paling besar pernah menang ialah $44. Total trade $23, winning trade. Okay, so ni semua berkaitan dengan trading lah.
Okay, kalau nak I explain dengan lebih detail nanti kita go terus satu. Okay, tapi untuk apa yang you nak tahu ialah, okay, you boleh start buat praktis ni kat rumah lah. Okay, you dah boleh start praktis kat rumah. Okay, you try tengok pairing kat belah kiri ni. Okay, you try tengok pairing kat belah kiri. You klik saja all symbol, tak payah pilih pun tak apa. Alright, so contoh you nak klik dekat AUD USD, klik kat sini, dia akan tukar kat sini, dia akan tukar juga belah kanan ni. Alright, so ni harga AUD USD sekarang lah 0.58001. Okay, cuba klik USD CAD. Okay, ni harga sekarang 1.43247. Okay, ni harga semasa. Contoh nak tengok harga minyak. Okay, korang tahu tak hari tu minyak jatuh gila-gila kau-kau kan. Okay, kat sini kita boleh tengok harga minyak. Okay, harga minyak pergi dekat bahagian oil. Okay, kita kat Malaysia kita pakai brand oil. Okay, so XBR USD, klik kat sini. So ni harga minyak semasa. Okay, alright, cuba korang tengok harga minyak kat sini. Tengok nampak tak tu jatuh kau-kau tu. Okay, hari tu bulan 3 kita dekat $60 per barrel. Sekarang ni masuk tengah bulan 3, $27 per barrel. Okay, ni memang antara jatuh yang paling teruk lah. Kalau you zoom out kan, harga-harga yang sebelum ni, nampak ni, dalam chart ni I hanya recorded dekat sini $43. So dia turun sangat-sangat banyak. Okay, so dekat dalam chart ni you nak tahu pergerakan je. Okay, kalau candle ni, kita panggil ni candle next topic I akan cover pasal candle. Okay, so candle kali hijau ni maksudnya harga dia tengah naik. Kalau ada candle merah ni maksudnya harga jatuh. Okay, so macam ni kan, daripada atas sampai bawah dia jatuh. Keluar candle hijau ni maksudnya dia naik sekejap, itu dia jatuh balik. Itu naik, jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh. Okay, alright. So jelas tak? Okay, so ingat korang ada 3 benda untuk basic ni. Korang just tahu 3 benda tu and korang try godek-godek kat situ dulu. Nanti as kita go through the chapter, okay, go through the season, baru I akan deepkan lagi macam mana nak pakai, nak beli, nak jual jenis-jenis order yang ada. Okay, jadi korang tengok dulu, dapatkan feel dulu. Alright, okay, so ingat dekat belah kiri ni korang ada korang punya, belah kiri sekali ialah korang punya simbol. Okay, apa-apa jenis simbol yang korang boleh trade untuk broker tu, dia akan tunjuk dekat situ. Tengah-tengah ialah tengah paling penting sekali ialah korang punya chart. Dekat situlah korang akan melukis. Okay, korang akan tengok price point, dekat mana korang nak beli, kat mana korang nak jual, kat mana support, kat mana resistance, macam nak tarik Fibonacci. Okay, so itu semua dekat yang tengah-tengah. Alright, sebelah kanan sekali ialah semua information berkenaan dengan pairing yang korang buka. Okay, lagi satu bahagian, bahagian keempat, okay, dekat bawah. Okay, dekat bawah ni dia akan tunjuk dekat sini position, order, history. Okay, yang penting 3 ni je, position, order, history. Okay, untuk position, position ni adalah kalau you dah beli dan dia dah masuk order. Okay, so dia dalam trading ni dia sama macam korang order makanan dekat restoran. Macam mana you order makanan? Maksudnya first you panggil dia, okay, tengok apa you nak makan kat menu kan. Okay, lepas tu baru korang tulis, itu baru submit. Okay, itu dia panggil order. Korang belum dapat makanan lagi kan, itu dia akan jatuh kat sini. Order maksudnya dekat sini dia pending, nampak sini. Okay, dia pending, dia belum masuk lagi. Alright, dia belum dapat lagi kat meja korang. Bila you dah dapat makanan untuk atas meja, okay, dia akan masuk sebagai position. Okay, so position ni lah, bila dah masuk dekat position, time tu you boleh nampak equity you, okay, you punya equity you, dia akan nampak lah turun naik, turun naik, turun naik. Okay, kalau korang beli lepas tu harga dia naik, equity korang terus akan naik. Kalau you beli lepas tu harga dia jatuh, equity you terus akan jatuh ke bawah. Okay, so itu dekat position. Okay, dekat history pula, dia akan tunjukkan semua korang punya trading. Okay, dia akan tunjukkan korang punya trading. Nak boleh pilih, nak current week boleh, nak last 2 weeks boleh. Okay, ni korang punya history. Jadi apa yang aku nak korang buat, okay, simple practice you boleh buat ialah, right, aku nak korang main-main dulu dengan benda ni, boleh? Okay, aku nak korang main-main dulu. Okay, since market akan buka ni kan, okay, market buka 24 jam, jadi you boleh test. Right, you pilih mana-mana pair. Okay, pilih mana-mana pairing. Okay, contoh EG. Okay, dan I nak korang klik button buy ataupun button sell. Okay, dan I nak you tengok dia pergi ke bahagian position dekat bawah ni. Okay, so nanti bila dah ada position, macam mana nak tutup position, dekat sebelah kanan ada button X, korang boleh klik kat situ. Okay, so you main ni dulu. Okay, tak ada masalah, ni account demo jangan buat dekat account real pula, jangan deposit dulu, let dulu. Okay, you try kat demo dulu, you try beli jual, beli jual, beli jual. Bila you tengok macam, ui harga nak naik banyak hijau kan, you try buy. Okay, lepas tu bila nampak harga nak jatuh-jatuh yang color merah, you klik button sell. Okay, boleh
Alright. So itu je untuk video kali ni. It's a very short and simple video tentang macam mana korang nak pakai platform. Alright. So ini baru introduction kepada Ctrader punya platform. Alright. So ada banyak function, nanti kita akan go through satu-satu. Okay. So insyaAllah I jumpa korang dalam next episode. Okay, banyak lagi benda nak belajar. Alright. By the way, tolong like, comment kalau ada apa-apa soalan dengan subscribe. Nanti aku jumpa korang dalam next episode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.